program Bubur Lambuk Drive-Thru Johor FM mencatat sejarah baru apabila hampir 9,000 bekas diagihkan kepada orang awam sejak semalam. Berbanding 20 pada tahun lalu, jumlah periuk yang digunakan bagi menyiapkan bubur lambuk tahun ini juga bertambah kepada sebanyak 25 periuk. 15 agensi kerajaan dan syarikat swasta terlibat dalam menaja program bubur lambuk kali ini. Tapi yang unik bagi RTM kerana RTM ini mempunyai pengikut setia. Pengikut setianya dan sudah tentu mereka-mereka sebagai penonton, pendengar, mereka ingin bersama dengan program yang dianjurkan oleh RTM. Sambutan Alhamdulillah, dan memang setiap tahun kebiasaannya kalau orang tu dah rasa bubur lambuk Johor FM, mereka akan datang lagi pada tahun-tahun berikutnya, Kerananya resepinya sendiri memang sangat unik, berbeza daripada penyediaan bubur lambuk yang terdapat di tempat-tempat lain. Bermula Isnin lalu, kakitangan RTM Johor sudah mula bergotong royong menyiapkan bahan-bahan untuk memasak bubur lambuk. Selain itu, beberapa wakil agensi dan syarikat penaja juga turut sama membantu menyiapkan juadah tersebut. 15 periuk digunakan pada hari pertama program, manakala 10 periuk pada hari keesokannya. Seperti sebelum ini, konsep pandu lalu atau drive-thru digunakan ketika sesi pengagihan bubur lambuk Johor FM dijalankan selain penghantaran ke agensi-agensi tertentu. Bubur lambuk ni aku rasa kalau tengok memang menariklah. So, hope tahun-tahun depan yang akan datang pun still masih ada buat macam ni lah. Mana kita dengan RTM still sama eh. Pada RTM lah eh. Pasal jemputan bubur lambuk macam ni, setiap tahun lagi baik. Eh, jadi saya pun pertama kali datang ambil. Selain agihan bubur lambuk, sebanyak 5 keluarga asnaf turut dibantu menerusi pemberian cenderahati barangan keperluan. Kelab RTM Johor juga menyumbang RM1,000 kepada rumah anak yatim setanggi Johor Bahru.